Whoa. Aku depan muka dia sial tembakin tu. Eh, ada lagi. Eh, budak oi. Reload, reload, kejar dia. Eh, bukan tu, bukan tu. Reload, reload. Yo. Oh, let's go! I will assist you. Yo, bring it up, bring it up. Nice, nice, nice. Hey, lucky! Oh, nice, dapat kill. Ini hotel. Ah, dia terus dekat depan kau, depan kau, depan kau. Ha, tu skuter. Atas, atas, atas. Rosak my day! Dekat aku tu. Eh, seorang kan? Aduh, lasik lah aku tengok tak banyak. Aku pergi, aku pergi atas, aku pergi atas. Aku pergi atas. Aku pergi atas. Ada orang aku. Aku, aku dah dapat no. Di belakang aku lagi. Aku mati. Yang aku tunggu. Bawah ni kau kena tengok bawah balik. Ni ni depan aku, depan aku, depan aku. Ni depan aku, aku nak dulu. Aku bukan nak, sorry. Back dulu. Spread, spread. Backery dulu. No one, no one. Kau ni, kau ni, kau ni. Ini bahkan bahkan milik. Tahu tahu. Lupa lupa lupa. Lupa ni. Atas tu. Free no no free tu no free tu. Let's go let's go. Wow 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 wow. Mana ni mana ni? No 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 no. Mana ni? Charging shields. Let's go. Let's go. Let's go. That entire. Taking fire. Down that hostile and Scotty. Reloading. I downed the hostile. Ready, now.